Kita intro dulu. La la la, la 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 la. Apa barang bang? Dengan parodi pun koyak ke sampai dapat polis? Apalah punya lemah. Ini Assalamualaikum warahmatullahi Sebelum kita nak pergi lebih lanjut Tuan-tuan dan, tuan -tuan dan puan sekalian Saya lah harus beritahu anda semua Saya tengah buat video ini Dalam keadaan isteri saya tengah masak Sambal tumis dekat dapur Jadi kalau anda dengar bunyi orang bersin ke Atau saya tiba-tiba bersin ke apa-apa ke Harap dimaafkan Tuan-tuan dan puan sekalian Saya dah kata saya tak nak ulas Pasal isu mahkamah syariah Elin lagi Tetapi kali ini saya terpaksa juga Masuk ke tempat itu Cumanya saya tak ulas pasal isu ni Elin itu sendiri Tetapi saya nak ulas berkenaan dengan Didi Chronicle Baru-baru ini Didi telah mengeluarkan satu parodi yang sangat-sangat luar biasa tuan-tuan dan sekalian berkenaan dengan Mahkamah Syariah versus Mahkamah Sivil ini di mana parodi beliau ini memang sangat-sangat best lah kalau anda tengoklah parodi tersebut anda yang tak faham apa-apa pun akan jadi faham sebab apa yang disampaikan itu memang tepat sebenarnya halus dia bagi masalahnya tuan-tuan dan sekalian cumanya saya tidak boleh tunjukkan parodi itu di sini lah sebab kalau anda tengok parodi tersebut anda pergi ke channel Didi ataupun anda pergi ke TikTok beliau mana-mana sajalah yang memaparkan parodi tersebut cumanya tuan-tuan dan sekalian. Parodi itu nampaknya telah menyebabkan beberapa pihak menjadi kepanasan. Mereka koyak dengan parodi itu. Sampai ada beberapa pihak telah berkira-kira hendak membuat laporan polis ke atas diri Chronicle. Ha, tak ingat dunia tuan-tuan apa-apa sekalian. Mereka nak buat laporan polis kerana konon-kononnya Didi telah mempersendakan agama. Didi telah mempersendakan mahkamah dan sebagainya. Bongak je kau jauh Eh, come on lah. Korang faham tak istilah parodi tu apa? Korang faham tak apa yang cuba Didi sampaikan dekat sini? The thing is, bagi saya lah, tuan-tuan dan puan -puan sekalian. Apa yang Didi buat itu tidak mempersedakan apa-apa. Perli, mungkin. Tetapi tidak mempersedakan. Sebab inilah hakikatnya. Ini yang bakal berlaku, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya dah terangkan banyak kali. Lawyer-lawyer lain dah terangkan banyak kali. Semua pihak yang memandang perkara ini seperti mana yang kami pandang telah terangkan perkara ini berkali-kali. Tentang inilah natijah dan juga implikasi yang boleh berlaku sekiranya Sekiranya kalau petisyen ni elit itu telah dibenarkan dan sekarang dah dibenarkan pun, mahkamah dah batalkan beberapa enakmen jenayah syariah ke itu dan benda ini akan mencetuskan satu kesan domino kepada enakmen-enakmen jenayah syariah negeri-negeri yang lain pula. Dan sedia jelaskan, benda ini berpotensi mencetuskan kecelaruan. Macam semalam saya buat video saya bagi contoh, orang yang mengamalkan riba. Kalau orang Islam, kena hukum. Bukan Islam, tak kena hukum. Tetapi oleh kerana yang hukum ini ialah undang-undang civil, maka orang yang Islam yang kena hukum ini, dia boleh argue. Benda ini tak adil sebab undang-undang civil adalah kena pakai untuk semua orang bukan untuk orang Islam saja. Jadi nak tak nak si Cina tu contohnya yang kafe tu yang bukan Islam dia buat riba dia kena hukum juga. Tetapi dalam masa yang sama juga Cina tu akan argue eh aku bukan Melayu bukan Islam. Jadi kenapa aku pula kena hukum? Nampak tak dekat situ tuan-tuan sekalian kecelaruan yang boleh terjadi sebenarnya sekiranya kalau hukuman riba ini diletakkan bawah sivil semata-mata dibatalkan enactment yang demikian dekat enactment generasi negeri. Ini yang cuba disampaikan oleh Didi sebenarnya dan banyak lagi lah yang beliau sampaikan tetapi saya tak nak huraikanlah secara detail. Detail. Cuma ni sini berbalik kepada konon-konon laporan polis yang hendak dibuat oleh beberapa pihak ni. Macam contoh, Hasbi Muda, ketua pemuda amanah kota tak salah sayalah, hendak melakukan repot polis menggerakkan seluruh jentera amanah di seluruh negara untuk buat laporan polis ke atas diri kronikal atas alasannya itulah, iaitu mempersendakan agamalah, mempersendakan mahkamah dan sebagainya. Padahal ketika mereka ini menjadi pembangkang dahulu, apa sahaja parodi, apa sahaja troll yang tidak diberikan dilemparkan kepada kerajaan yang tengah mentadbir pada ketika itu, jauh lebih teruk tuan-tuan dan sekalian tetapi nampak gayanya mungkin mereka ini hilang ingatan selepas bunyi kerajaan terlalu banyak sangat makan benda manis benda manis itu pula banyak semut bila makan banyak sangat semut macam inilah masing-masing jadi pelupa pahit masalahnya emotional damage tetapi kebencian mereka ini tak didi bukannya baru tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalau anda masih ingat tidak berapa lama dahulu, puak-puak yang lebih kurang inilah yang telah menuduh didi ini merupakan pemegang IC merah negara kita ini. Konon-kononnya didi ini merupakan pendatang asing, cuma PR saja, bukan warga negara Malaysia. Sampai didi terpaksa buat live tunjuk IC biru dia, minta polis siasat mereka yang telah memfitnah beliau ada IC merah. Tetapi sampai sekarang saya tak dengar pun pihak-pihak memfitnah itu dikenakan tindakan ke didakwa ke apa-apa ke. Mana pergi laporan polis tersebut? Mana pergi disiasatannya. Dah ada conclusion ke belum? Cuma itulah dia tuan-tuan dan sekalian. Sekarang ini anda kena faham satu perkara. Apa yang Didi sampaikan melalui parodi beliau itu, itulah persepsi rakyat pada ketika ini. Tak kira lah penjelasan oleh Tun Laila ke atau siapa ke berkenaan konon-kononnya benda ini tak ada kaitan dengan mahkamah syariah dan sebagainya. Hanya mereka yang mempunyai akal yang sejahtera akan faham dan akan nampak benda ini akan memberikan kesan dan implikasi kepada mahkamah syariah untuk jangka masa panjang. Bukan kita nak kata keputusan hakik itu salah. Bukan. Tidak sama sekali. Hakim-hakim berhak membuat keputusan kerana itu pandangan mereka, interpretasi mereka terhadap perundangan. Tetapi sebagai rakyat Malaysia juga, kita berhak untuk membahaskan perkara tersebut selagi tidak melanggar batas undang-undang seperti menghina mahkamah dan sebagainya. Apatah lagi, salah seorang daripada sembilan hakim tersebut iaitu Tan Sri Aduh Rahman Sabli telah menyatakan dalam penghakiman beliau bahawa apa yang difailkan oleh Nek ini sebenarnya tak patut difailkan pun. Jadi kita berhak untuk membincangkan berdasarkan kepada penghakiman itu. No problem. Sekali lagi tuan-tuan sekalian saya nak menyeru kepada pot-pot yang dok kepanasan ini siapa nak buat report polis dan sebagainya berhentilah tak payahlah susah payah nak buat report polis lah apalah nak tunjuk hero lah tunjuk champion mempertahankan mahkamah dan sebagainya sedangkan ketika Datuk Seri Adibrahim Ibrahim didapati bersalah atas pertuduhan liwat dulu pun anda dok kutuk mahkamah tak ingat dunia kata mahkamah tak adil dan sebagainya anda lupa ke benda tu ho bila kena ke anda bukan main tetapi bila kena ke orang lain ho anda pula je champion jadinya tuan-tuan sekalian macam saya katakan tak payahlah anda duk kira dapat buat laporan polis dan sebagainya. Adalah lebih baik anda menggunakan tenaga anda, masa anda, kebijaksanaan anda ini untuk menggesa kerajaan memperkukuhkan institusi mahkamah syariah dengan meminda perlembagaan-perlembagaan yang bersesuaian berkenaan dengan mahkamah syariah itu sendiri. Mungkin akta 355 ataupun beberapa akta lain bagi memastikan mahkamah syariah ini betul-betul berdiri sama tinggi, duduk sama redah dengan mahkamah-mahkamah sivil -mahkamah yang ada. Bukan setakat satu level dengan mahkamah magistrat saja yang boleh dipijak-pijak, yang boleh dihenyak-henyak macam itu saja tak ada power langsung. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian. Ini cubalah satu cadangan dan pandangan daripada kita. Sebab kita nampak benda ini. Tetapi mungkin bagi mereka di atas sana yang mungkin rasa-rasa macam kepanasan sangat-sangat, mereka mungkin tak nampak perkara ini. Lagipun mereka kan kerajaan. Mereka boleh buat apa saja mereka nak sebenarnya. Suka hati mereka lah kan. Dah seni Hamzan pun kata macam ni. Dah lah seni Hamzan dengan Hasmi Buddha ni satu parti. Mau tak Tuan Hamba kalau Hamba kirimkan ke akhirat?